Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bersama saya lagi Abah Fukun dari investment dari USJ Taipan. Okay, so semalam kita dah go through preview about CPO, apa tu CPO dan sebagainya, macam mana nak cari nak kira margin trade kontrak bulan ke berapa dan sedikit asas tentang trend, support resistance, SBR, apa nama, RBS. Dan benda yang paling penting sekali bagi saya adalah candlestick reversal. Okay. Hari ini kita go through kepada tiga je. Platform dan jenis platform system. Jenis-jenis order. Jenis-jenis order you kena tahulah, walaupun sekarang dah ada platform canggih, dah tak perlu nak ni sangat. Tapi basic order tu you mesti kena tahu juga. Apa function order tu? Okay. Supaya anda tak salah order dan anda faham macam mana cara nak gunakannya. Okay, dan sambungan terminologi FCPO semalam. Tak lama sangat, tak panjang sangat, pendek je. Lepas ni baru juga webinar dengan Rafi. Alright. Then, saya dah beritahu. Okay, sesiapa yang buka account dengan RHB Investment Bank Berhad. Okay, dengan broker lain saya tak tahu dan saya tak nak komen. Kita ada tiga jenis platform. Okay, tiga jenis platform yang you boleh choose. Banyak, tiga. Okay. Dan semua platformnya bagus-bagus. Kecuali satu tu saya kurang berminat sikit lah, tu tengah cakap. Okay, kita ada AES GTS, kita ada RHB Future QST. Futures QST ni baru lagi digantikan. Platform yang menggantikan JTrader. Kalau kita tahu, kalau siapa-siapa tahu yang mungkin ada pengalaman dengan broker lain juga, JTrader dah no longer in Malaysia. Rasanya satu broker je yang maintain pakai JTrader. Kebanyakannya tukar kepada QST lah, atas sebab-sebab yang tertentu. Okay. Dan specialnya RHB Investment Bank Berhad, dia ada CQG stop. Dan CQG ni tak ada dekat broker lain yang dalam Malaysia ni, setahu saya lah. Okay. So CQG ni banyak specialnya lah. So kalau nak tahu nanti kena explore lah. Alright. So apa beza antara tiga-tiga platform ni? Okay. Terus terang cakap, klien saya kebanyakannya menggunakan ASGTS dan CQG desktop saja dan hanya satu saja yang memakai QST. Sebabkan ada sebab dia yang tersendiri. Bukan tersendiri lah, bukan nak pun tapi terpaksa. Tahulah kenapa saya tak menggunakan QST, sebab dia tak berapa nak best, dia tak berapa nak user friendly. Terpulang kalau ada orang suka nak guna, boleh guna, tak ada masalah bagi saya. Sebab kita tetap ada. Okay, features ataupun perbezaan comparison chart dia. Ketiga-tiga platform boleh trade futures market bursa local product. Ketiga-tiga juga boleh trade foreign futures market. Crude oil ke, soya oil ke, platinum ke, copper ke, you nak trade corn ke, natural gas ke, it's up to you, semua ada. Dan ketiga-tiga platform juga ada basic charting. Basic charting ni kita cakap ada those yang you boleh tengok chart lah. Dan chart itu juga bukan saja terdiri daripada chart FCPO dan FKLI saja, tetapi juga chart untuk foreign. Betapa pemurahnya, ada orang yang BM saya cakap, betul ke ni pemurahnya RHB, bagi ni, bagi tu, bagi ni, semua free. Okay. Dan semua live data dan real time lah. Okay. Antara perbezaan yang pertama adalah desktop application. Okay. RHB Futures GTS ataupun kita panggil AES GTS. Dia boleh install dekat PC anda. Ada application yang kena install. QST pun boleh. CQG desktop tak ada. CQG desktop is far more advanced. Dia dah menggunakan HTML5 seperti TradingView. Okay. You just login dekat web-based, web browsing. Okay. So, kalau kita pergi pada web browser pula, RHB Future GTS dia tak ada. Okay. Dia ada mobile tapi dia ada application yang desktop yang install dan juga ada mobile. Okay, ada apps. Tapi dia tak ada web browser. GTS ada juga web browser dan CQG of course because dia HTML5, dia menggunakan web browser juga.
you boleh login dekat mana-mana, everything safe dalam server, apa yang you buat adjustment dan sebagainya. Dan ketiga-tiga ada mobile, ada apps, CQG, ada apps, dan juga kalau you tak rasa macam tak best lah pakai mobile, you boleh login through you punya phone ataupun tab punya browser, select mobile layout. Itu pun boleh jadi sebagai mobile. Okay, tapi sekarang dia dah ada apps iPhone sendiri dan apa nama Android. Okay. Lepas tu kita pergi kepada requirement . Okay, requirement. ASGTS free of charge. You nak trade satu lot 2-3 bulan pun tak ada masalah, tak ada apa, tak ada charge, tak ada apa. Manakala QST 20 lot requirement sebulan, ataupun kalau tak achieve you kena bayar RM68 fees sebulan. Okay, manakala platform kita yang paling advance, of course lah, because dia advance, dia banyak tools, dia menarik, dia best. Ianya untuk professional trader, dia, untuk SCPO dia kenakan 50 lot sebulan. 50 lot sebulan ni dia kira per trade, per side. Maknanya kalau you trade CPO is 25 lot entry dan 25 tu keluar lah. Okay, so dah enough to cover you punya fees. Dia dah boleh waiver, dia dah boleh waive lah. Kalau tak, CQG dia stop, dia kena kacar sebanyak RM100 sebulan. Okay, recommend for new trader for ASGTS, user friendly, senang nak guna. Even ada order server side, you pakai OCO one cancel others ke, you pakai bracket order macam bull and bear, ada, tak ada masalah. Cuma dekat mobile function dia kurang sikit. Dia ada order biasa dan dekat mobile dia chart dia is very very biasalah. Maknanya line chart saja dan daily. Tetapi apa nama? CQG desktop chart dia semua adalah dekat ni apa ni? Dekat mobile pun. Okay. QST saya tak nak sentuh banyak sebab kalau remaja sendiri pun kurang rasa nak guna ataupun nak introduce, means tak best lah. Okay. Dia entahlah, bukan kata tak best sangat, tapi bagi saya belum masa lagi lah saya nak explore QST ni. Okay. Right, nak pilih yang mana? QST platform yang menggantikan JTrader, bit complicated platform. Terus kalau you nak try, boleh try. Kebanyakan saya punya kawan-kawan advisor pun klien dia ada yang try QST. Even klien saya pun ada 2-3 orang yang try, tapi semua tak nak. Semua nak tukar balik kepada AES. As it is. Okay, so QST video kat lain memang saya tak cover. Saya tak minat. Okay, kalau you nak tahu, macam Maybank pun dulu ada pakai JTrader, tapi dia orang pun dah tukar kepada QST. Dan kalau test QST, boleh juga cuba kalau rasa guna. Tapi kebanyakan orang kalau dah rasa AES ataupun QG, dia orang, of course kalau CQG memang orang tak akan berganjak lah. Pun kalau kata tak berapa aktif pun, dia orang sanggup bayar satu form lah. Okay, so ASGTS tu siapa yang kurang aktif, kurang mungkin baru nak belajar, malas nak ada bayar fees and everything. So sesuai untuk pakai AES lah. Okay, then lepas tu baru you upgrade slowly lah. Okay, tak ada masalah pun. Dan ASGTS sangat simple dan mudah digunakan lah, kata. Mobile dia pun senang je. Saya ada satu video mobile dia 10 minit je. You tengok, you boleh faham, you boleh tahu, boleh guna lah. Okay. CQG desktop lengkap, all in one. Kecuali kita menunggu drawing tools untuk dia update. Baru-baru ni dia update satu drawing tools yang ada support dengan resistance saja for the time being. Sebab apa, dia tak masukkan trend line juga, kita bengang juga. Kita dah request dekat Marcus tu. So, dia cakap the next update dalam 4.0 ataupun 4.1 akan ada drawing tools yang lebih advanced sikit dan mungkin akan ada Fibonacci tools, mungkin ada alert. CQG dah lama dekat US, very popular. Dia ada banyak lagi platform yang lagi hebat sebenarnya. CQG desktop ni dia orang baru develop untuk yang web version, dan dia sentiasa improve from time to time. So dalam masa ke semasa bila ada update tu, memang ada benda baru yang terasa menarik lah. Setiap kali ada update, ada benda baru yang ditambah.
Okay, ada demo you boleh cuba. Dan yang paling best sekali tentang CQG, order type dia yang advance dan paling menarik sebenarnya dia boleh link kepada TradingView. Okay, saya tengah siapkan satu lagi video yang special sikit untuk tunjuk macam mana dia nak linkkan dengan TradingView dan apa advantage dia kalau CQG ni link dengan TradingView. Kalau siapa-siapa tahu TradingView is a platform untuk charting yang sangat menarik. Dan kalau orang cakap, oh susah lah kalau macam ni, tak ada knowing tools lah, apalah semua kan. Tapi the best is kalau you linkkan dengan TradingView, apa benda yang dekat TradingView tu semua you boleh pakai. Segala macam charting dia, segala macam indicator, segala macam custom indicator, segala macam drawing tools yang menarik dan fancy apa semua yang boleh pakai. Tu satu. Dan ada beberapa lagi kelebihan lain lah. So, nanti tengok. Okay. Subscribe YouTube saya. Klik dekat gambar mana, gambar bell. Ada gambar bell kalau you subscribe tu untuk dapat notification if ada new video. Okay. Nantikan yang next new video is about yang TradingView CQG ni. Okay, for those yang rasa macam, oh of course CQG dia ada requirement deposit yang saya buat video nanti boleh tengok. For those yang rasa macam, oh rasanya nak pakai CQG. Okay, so kalau saya nak explain everything sebab platform saja memang tak cukup. Satu platform saja kadang-kadang mungkin makan masa 2-3 jam untuk nak explain the whole things. Okay, so saya ada buat beberapa video sebelum ni dekat YouTube saya. You boleh subscribe dekat Abah Fukon, Abah Frizol, Abah Fukon sana. You boleh type CQG desktop, tengok ada banyak a few short video yang you boleh tengok lah one by one untuk yang mana yang sesuai macam mana. And everything that you boleh try to explore, then you boleh try to apa nama test dia punya demo juga untuk dapatkan feel trading dia. Cuma demo tak ada, tak ada CPO. Live nanti ada CPO. Demo you boleh try mungkin untuk crude oil, mungkin untuk platinum, copper ataupun soya. Okay, so kalau rasa macam ah tak apalah saya nak try test AES dulu. AES kita ada lebih kurang sejam 40 minit video untuk PC. Dan yang ni masa mula-mula AES di introduce dulu. Dah lama dah. Bukan 8, bukan 8 month ago ni video ni pun yang saya gambar screenshot ni pun dah lama. Mungkin 1 years ago lah. More than 1 years lah. So sekarang dah ada banyak sikit penambahbaikan. Saya tak update dia lagi. Cuma kalau you nak tengok mobile, boleh tengok 10 minit je video dia dan terus boleh faham lah. Biasanya orang pakai mobile untuk AES dah sangat puas hati dan senang, mudah. Dia rasa nak pakai. Okay, so nantikan video-video saya yang lain untuk saya upload untuk tengok, nak go through, nak explore and everything. Kalau ada soalan nak tanya, boleh tanya kat situ. Okay, JTrader dah tak ada, so tak payah tengok JTrader, tak payah. Kalau jumpa. Okay. So habis sebab platform kat situ. So kita berbalik kepada benda yang basic, benda yang asal. Jenis-jenis basic order. Okay. Jenis basic order ni dia tak banyak. Dia ada 4 jenis je. Okay. Walaupun kita ada bracket lah, bull bear order lah. Kita ada FOK lah, FAK lah. Kita ada apa lagi, OCO lah. Yang tu kemudian. Kemudian. Tapi kalau US4 tengok video, you boleh nampak, tahulah those fancy, fancy punya order yang mana mudah dan tak mudah. Okay. Tapi yang basic kena tahu sebab at least you tahu function dia lah. Okay. Basic order ada 4 je. Market, limit, stop, limit dan stop. Okay. So, sekejap lagi kita akan tengok apa benda sesuatu dan apa dia punya pro and cons. Okay, kita ambil gambar lebih kurang. Okay, katakanlah ni pergerakan price lah, chart lah, candle. Okay, ni current market price yang putus-putus ni current market price. Boleh ada kat sini lebih kurang. Okay, ni expected harga nak pergilah kononnya. Okay. Okay, bila price berada di paras ni, katakanlah price berada di paras 2,000 ke 100. Okay, harga FCPO lah katakanlah. Okay,
Katakanlah ni bid dia maknanya buyer punya side queue, kalau kata ask 2,301 katakanlah. Okay, you pun buy market. You buy market, katakanlah walaupun last done adalah 2,300. You bukan buy dekat harga 2,300. Bila you buy dekat market, market straight away akan ambil the first ask. Okay, the first ask, you akan dapat harga 2,301 lah. Tapi jangan salah faham, bila you nak key in market, you tak decide what price yang you nak. Jadi you nak dapat instantly. So, masa you nak key in market tu, nak tekan order tu, berapa second, millisecond tu, kemungkinan 2,301 dah tak ada. Masa tu mungkin ada 2,302 ataupun 2,303 kalau keadaan price yang berat laju lah. So market mungkin you dapat beza sikit lah harga dia. Okay, kalau lak harga tengah jatuh, you dapat lah murah sikit kalau nak beli. Okay, market instant terus dapat. Okay, tak ada harga you boleh pilih. Kalau kata limit pula, jika you nak buy limit, maknanya you kena queue beratur tunggu harga di bawah market price. Okay, ni market price. Maknanya anything below than 2,300, you boleh key in as a buy limit lah. 2,299 ke, 2,298 ke, ataupun kat sini mungkin 2,290 mungkin. Okay. Pun queue buy limit 2,290. Andai kata price turun sampai sini 2,290, dapatlah, kenalah you punya buy. Lepas tu kalau dia naik, untunglah you. Tapi kalau price turun sampai 2,291, lepas tu dia naik, tak dapat lah harga you, tertinggal lah bas. Okay, maknanya order you tak diambil. Tu kelemahan dia. Okay, apa pula kegunaan dia buy stop? Okay, buy stop ni, okay, ini kalau you ada sell position. Okay, kalau you ada sell position, katakanlah you sell market dekat 2,300. Okay, you sell market dekat harga 2,300. So you punya stock loss, you letak 2,305 stock limit you lah. Stock limit pula, stock order you lah. Maksudnya stock loss you lah. Bila you sell, you hoping that harga jatuh. Betul lah, bila harga jatuh baru you untung. Tetapi bila harga naik, you tak nak lah, you akan rugi. So bila harga naik, you akan letakkan you punya stock loss di 2,305. Maknanya buy stop ni mesti kena atas daripada market price lah. Okay, kalau market price 2,300, you boleh letak 2,301 ke atas lah. Jadi apabila harga is not in your favor, you dah sell tapi harga naik. Okay, naik. Jamilah naik. Kenalah stop loss you dekat 2,305. So you akan exit dekat 2,305. Tetapi stop order ni, dia punya range dia 40. Andai kata price tu bergerak dengan secara perlahan, tak ada masalah, you akan dapat stop loss dekat you, harga yang you key itulah 2,305. Tetapi jika price bergerak dalam keadaan laju, kemungkinan stop itu akan terkena dekat 2,306 ataupun 2,307. SPO selalu tak jauh, beza dia mungkin 2-3 tick saja beza dia kalau price terlalu laju. Melainkan ada gap. Okay, ada gap, you dah letak stop loss dekat 2,305. Tiba-tiba esok pagi harga buka dekat 2,310. Maknanya you punya stop loss akan kena dekat harga. Okay. So kena ingat. So jaga-jaga dengan gap. Kalau kecuali kalau stop loss tu lebih daripada 40 tick daripada harga 2,305. Maknanya 2,345. Lebih tinggi daripada 2,345. Besar gila lah gap ni katakanlah. Dia takkan trigger. Sebab lebih anything above than 40, dia takkan trigger. Maximum dia 40 kalau stop order ni. So bila tak trigger tu, pandai-pandai tutup manual lah. Kalau you rasa dia nak naik lagi. Tapi biasanya kalau dah terlalu tinggi tu, dia akan jatuh lah. So dekat situ kena buat decision lah. Alright. So apa gunanya buy stop limit pula? Tadi tu buy stop. Okay, buy stop biasanya untuk SL. Buy stop limit biasanya untuk entry. Entry pula. Entry breakout. Okay, breakout. Macam semalam kita dah belajar breakout kan. Okay, kenapa pula nak buy kat sini? Sedangkan kita boleh buy kat sini, kita boleh buy kat sini, kita boleh buy kat sini, harga lebih murah. Okay, reason dia, kalau kita nak buat order ni, katakan semalam kita sideway kan, harga berada dalam sekitar ni je, kita nak tunggu dia breakout. Sebab kita tak nak berada di dalam jajaran yang sempit ni.
naik turun pening kepala, kat sini kat loss, kat sana kat loss. So kita nak market pecah daripada range ni, baru kita confident harga akan break dan pergi ke arah yang dia break tu lah. Jadi kita pun queue buy stop dekat sini, buy stop limit dekat sini. So bila harga break, dapatlah buy kat sini. So kita expect harga akan naik lah, kita profit lah. Beza dia. Kenapa tak buat pakai order buy stop saja? Sebab buy stop ni tadi 40 tick range. Jika you buat, tiba-tiba gap up, you dapat entry dekat sini. Nak ke? Nak kan? So, tak payah lah pakai buy stop limit. Buy stop limit ni you boleh setkan dia punya limit ni, range dia sendiri. Mungkin you boleh setkan tak ada range. Kalau slippage, kalau terlalu laju, tak dapat lah. Tapi kalau you nak setkan range tu kecil, katakan 5 point. Okay, you nak buat breakout dekat 2200 ke 2205, katakanlah 5 tick. So maksimum you punya tolerance, risk tolerance dalam 5 tick. Tak apalah, maknanya lebih kurang 5 tick lagi. Dapat-dapat, tak dapat, tak apalah. Kalau dia gap lebih tinggi daripada itu pun, you dah tak risk more than that. You punya buy punya level. Okay, faham eh? Okay, tak apa, kita go terus satu lagi. Kita akan drill sikit, bagi lagi faham. Okay, macam mana pula kalau sell position? Sell punya position sama saja, just terbalikkan. Okay, sell market, sell market, sell limit, kita mesti kena queue atas daripada harga market price. Sell stop untuk masuk, untuk cut loss, untuk letak SL, untuk buy punya position, kalau kita ada buy position. Sell stop limit untuk order sell breakout. Okay, kita tunggu harga yang sideway ni. Macam tadi buy stop limit untuk entry ni belah atas, kita hopefully dia break belah atas. Tapi ni mungkin kita nak expect dia break belah bawah. Okay, so kat sini kita letak sell stop limit. Macam tu je dia punya terbalik. Okay. Ini, aduh. Okay, banyak jenis order nak penuhkan keperluan pada rubuh. Jenis-jenis yang biasa, kita pakai market order, limit order dan stop order. Okay, apa tu market order? Market order, kita arahkan broker kita untuk beli dan jual pada harga pasaran semasa, harga market price. Jika kita nak beli, kita bayar harga yang meminta, ask lah, ask atau offer price. Jadi bila kita menjual, kita akan jual pada harga tawaran. Harga tawaran tu bid price lah, harga orang yang queue untuk buy. Okay, kelebihan menggunakan market order ni, kelebihan dia, ingat eh, kelebihan dia order serta-merta dapat cepat. Okay, tapi dia punya kelemahan, dia ni ingat dia punya kelemahan, biasanya dapat harga yang lebih sikit. Terutama kalau you ada order size lot yang besar. Okay, kalau kecil satu dua lot tak ada masalah ni sangat. Contohlah kalau you a big trader, you ada 50 lot, 100 lot, main lot yang besar. Tiba you pakai market order. Okay? Yang queue tu pula masa tu mungkin tak banyak market. Baru buka ke apa ke kan, ada 20 lot, 20 lot, 20 lot ataupun 5 lot, 10 lot. You terus pakai market order punya type. Okay, market punya order, you letak 100, you letak 100 lot. Dia akan makan semua kat bawah tu order sampai habis satu lot. Sebab market dia akan clear sampai cukup. Kalau dekat bid yang pertama tu, memang ada 100 slot, tak ada masalah. Dia dapat single price lah, okey lah. Tapi kalau dia nak average ke bawah, makan 25, 10, lalai price tu makin ke bawah, ke bawah, ke bawah, you akan dapat harga yang tak cantik lah. Itu je lah cerita dia. Ha, okay. So, limit pula. Limit kita tentukan harga yang kita nak. Okay. Kalau kita nak beli, kita arah broker untuk beli tak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Kalau nak jual pula, kita arahkan tak lebih kurang daripada apa yang kita tetapkan. Okay. Dia tak akan berganjak. Limit ni dia memang fix. Itulah limit yang you letak. Dia tak ada macam nak dapat harga beza sikit ke tak. Kalau limit order tak, you boleh dapat better price, is yes. Okay. Contoh kalau you nak jual dekat harga 2300, okay, jual harga 2300, so you letak sell limit, TP you lah ni, mana target price you. Jadi apabila you letak 2300, you tak akan dapat lebih kurang daripada 2300. Minimum mesti 2300 harga dia. Lebih, yes, possible. Kalau gap, you mungkin boleh dapat harga lebih tinggi.
Okay, begitu juga dengan beli. Kalau you beli, you letak harga RM2,200. You akan dapat minimum is RM2,200. You tak boleh dapat lebih apa nama? Lebih tinggi daripada RM2,200. Itu you punya limit. Kalau harga jatuh lebih rendah daripada RM2,200, okay, tak apa, boleh. Kalau contohnya gap, you dah queue RM2,200 nak beli kat RM2,200, gap dekat RM2,190. So, you akan dapat better price 10 point lah. Masuk dia macam tu. Okay. So, apa kelebihan dia? Kelebihan dia kita dapat kawalan yang penuh untuk membeli dan menjual. Manakala kelemahan order ni, kita nak match tu, nak feel tu, ambil masa sikit lah. Kita queue, kita tunggu. Mungkin kena, mungkin tak kena. Okay. Itu dia punya, kelemahan. Sekejap ya. Okay. So, next stop loss order. Okay, stop ada dua macam kita cerita tadi. Ada stop order, ada stop limit. Okay. Okay, ia digunakan untuk mengurangi kerugian. Stop order juga boleh digunakan untuk buka position. Okay, jika ingin membuat breakout dan membuka position, sell back down. Okay, dia punya yang pertama kita go through to the stop order dulu, bukan stop limit. Dia jadi market order bila trigger. Okay, bila kita key in order ni dia bukan terus queue dalam market. Dia dalam sistem. Tapi bila price tu dah dekat, baru dia akan tup trigger dan order tu akan masuk dalam market. Okay, bila order tu masuk dalam market, dia masuk sebagai market order. Jadi apabila harga terlalu laju, dia boleh dapat different price lah. Itu maksud dia. Okay. So buy start order direka khas untuk mengerahkan kerugian pada kedudukan jual, letakkan atas harga pasaran. Sell stop order pula digunakan untuk melindungi kedudukan buy. Kalau kita dalam buy position, kita letak sell stop lah. Okay, kita letak bawah daripada harga market price lah. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi, depends buy stop atau sell stop lah. Lebih tinggi daripada harga yang dikendaki. Sekiranya, terutamanya apabila pergerakan harga pasaran bergerak dalam keadaan yang sangat laju. Okay. You don't need to worry kalau you trade CPO sahaja. So, biasanya saya cakap kalau stop ni, kalau dalam keadaan bukan masa market open gap apa semua, price dia gerak laju pun kemungkinan beza 1-2 tick je. Kalau you letak stop ni. Dan itu pun jarang berlaku. Tetapi kalau you trade foreign macam crude oil jangan main-main sebab dia punya slippage because kelajuan dia orang dia ada algoritma dan sebagainya sebab dia market overseas kan, market international kan. Memang sangat laju. Kalau jenis orang day trade, orang memang sangat suka crude oil sebab crude oil ni sangat volatile dan laju. Kalau nak masuk keluar untuk ambil 10-20 point tu sangat cepat, sangat boleh. Tetapi kena hati-hati dekat bahagian stop loss. Kalau time dia gerak laju, dia boleh pergi 100 point tu laju. So stop you boleh trigger, mungkin boleh lari sampai 8-7 tick. Possible sebab dalam keadaan laju. So jangan rasa macam kenapa saya letak harga ni tiba-tiba dapat harga lain. Broker tipu. Tak, sebenarnya kita kena faham apakah order type yang kita gunakan pada masa tu. Okay. Okay, stop limit pula sekejap eh. Sekejap. Okay. Stop limit pula macam saya cerita tadi, dia adalah untuk kita gunakan sebagai entry. Yang ni jangan kita buat stop loss pula. Okay, nanti jadi masalah. Nanti tiba-tiba price terlalu ada gap, nanti dia tak hit pula. Kalau you rasa betul-betul tak apalah, kalau gap lebih daripada 5 point aku memang tak nak. Aku tutup manual. Then tak ada masalah. You tahu you punya risk, you tahu nak pakai order ni kenapa, you boleh guna. Sebab kita advise based on kita punya pengalaman. Kadang-kadang orang tak tahu sangat nak pakai order ni untuk apa dan order ni untuk apa. Tetapi kalau you memang tahu
stop limit order. Okay, contoh dia boleh letak range 2400 ke 2405. So 5 tick ni range. You juga boleh tak letak range. Lepas tu you cakap macam, oh, tak apalah kalau aku nak letak stop, aku nak stop loss aku kena antara 2400 ke 2405. Jadi tolerance aku. Kalau harga naik, sekejap. Bukan. Jangan jerit, abang work. Harga apa kita tahu risk tolerance kita kalau sebanyak 5 tick lah. So apabila price gap aku tak nak, mungkin aku rasa harga akan turun balik. Then okay lah, tak apalah. Tapi jangan pula nanti tiba-tiba macam price crap pergi 2410 tapi stop loss tak kena. Sebab masa tu lepas dia gap ke 2410 dia naik lagi tinggi. Mungkin pergi ke 420, 430. Kita pun panik, kita pun gelabah. Ini salah ni. Broker salah, tak makan stop loss aku, tak kena, tak hit. Itu yang kita tak nak. So kalau kita faham, memang kita nak gunakan juga, dan tak apalah. Maknanya kita tahu kita punya risk yang ambil. Sebab trader ni ada macam-macam cara, ada macam-macam teknik yang dia suka, dia guna. Ada orang suka buat macam ni, ada orang suka buat macam tu. Terpulang kat dia. Ada orang yang dia memang monitor. Okay, ada orang yang dia tak stop loss sekalipun tapi dia monitor. Ada orang yang dia tak stop loss, dia monitor tapi bila sampai stop loss yang dia rasa kena cut, dia tak cut. Dia kata boleh lagi tunggu-tunggu. Alas, rugi terus. Ada orang bila dia kata stop loss dia dalam kelotak, dia tak key in. Jangan tinggu lah. Sebaiknya key in lah. Dia disiplin. Sampai je memang dia cut. Dengan secara manual. Banyak cara, banyak orang. So yang paling penting bagi saya kena disiplin lah. Itu je. Emosi kena jaga. Teknik, banyak teknik. Teknik, semua teknik tak salah bagi saya. Indikator apa ke, pakai moving average saja pun sebenarnya insyaAllah memang boleh buat duit. Yang faktor utama yang you kena hadapi tu diri sendiri, emosi tu, disiplin tu. Banyak malam bebel malam ni. Okay, so stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout dan diletakkan di atas harga pasaran. Okay, kalau kita buy lah, okay, membeli jika ingin membeli, juga diletakkan di atas bawah harga pasaran jika ingin menjual. Okay, entry sell on breakout lah, saya stop limit. Okay, tengok ni, saya siap bull. Penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan. Kalau you nak guna juga, you tahu dia punya risk, then up to you lah. Okay je. Sebab macam AES, siapa pakai AES? AES dia tak ada stop, dia ada stop limit saja. So you buatlah range sendiri. Kalau you rasa tak selamat lah letak range 5 tick je, nak letak 40 tick macam stop yang biasa, buatlah 40 tick, tak ada masalah. Cuma you kata tak nak lah 40 tick besar sangat, kalau kena gap tak sanggup. Biasa kalau gap nanti nak turun balik harga. So you buatlah 5 tick je lah. Kalau you pergi kepada CQG desktop, walaupun dia ada stop order dan stop limit, stop limit dia default memang dah siap-siap range 5 tick. You memang boleh adjust, tapi default dia memang dah siap-siap 5 tick. Ada sebab lah. So bagi saya, saya tak advise untuk orang tukarkan default ni. Biarlah 5 tick tu. Sebab ada masa price laju, you still dapat. Ada masa price tak laju, you dapat harga macam biasa, normal. So lebih secured bagi saya. Okay? Faham aja jelas lah. Jangan pening-pening. Okay, GTD good till date. Simple je. Order yang tadi semua tu, validity dia only for one day. Kalau you letak GTD, you limit GTD. Okay, limit GTD, buy limit GTD. So sell limit GTD, sell limit GTC, buy limit GTC, buy stop GTC, buy stop GTD. Okay, dia sama je tapi dia ada tambahan kat belakang. You boleh pilih GTD atau GTC. GTD you boleh letakkan tarikh. Okay, tarikh yang you boleh decide lah. Selagi tak match ataupun tak sampai pada tarikh yang ditetapkan, order tu takkan batal. Dia akan maintain je lah hari-hari. Tapi biasanya orang tak pakai GTD, orang akan pakai GTC. GTC pending order ni takkan expired sehingga you batalkan secara manual ataupun order to match lah. Okay. So bagi saya, kalau you nak pakai antara tambahan kedua-dua order ni, contoh malam lah nak install lah, hari penat lah, tak ada masa, nak pakai GTC je letak stop loss, kena-kena lah. Okay, tak apa, fine, boleh. Tapi ingat you ada order GTC ni. Sebab ada orang, dia poyo-poyo nak pakai order GTC. Lepas tu dia lupa. Tak berlaku lagi pada saya, mungkin atas streamizer kat tempat lain. Dia terlupa. Tiba-tiba,
Katakanlah pula jenis macam letak GTC tu adalah buy limit. Bukan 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 order untuk stock loss ke apa kan. Dia tak ada position, so dia tak buy limit GTC. Itu dia lepak 2-3 hari lepas minggu punya order tu dia dah hit lah. Order tu dah hit, sebenarnya dah untung lah. Lepas tu dah naik, dah untung 50 point. Dia tak tahu order tu ni sebab dia lupa. Dia lupa order GTC dia tu ada. So padahal order dia dah hidup dah, entry dah kena lah. So aku pula nangis. So jangan lupa lah. Kalau you lupa, tiba-tiba macam oh sebenarnya order tu dah naik untuk 50 point tapi tak tahu kan. Tiba-tiba dah jatuh balik, dah rugi apa semua. Baru ternampak nak kick in order lain. Eh kenapa aku ada position? Kan untung senyum lah. Rezeki terpijak, happy, best. Kalau rugi, ni apa hal lah ni broker ni. Salah kick in ni, apa sistem error lah ni, apa ni. Mulalah dia kata orang lain kick in lah, apalah dan sebagainya. Benda-benda macam ni biasa berlaku. So, sila ingatlah kalau ada GTC. Kalau rasa macam bukan jenis tengok memang ataupun pelupa, banyak orang semut, tak payahlah pakai GTC ni. Ini je lah hari-hari, tak susah pun sekejap je. Dan lagi better sebab you akan lebih mahir dalam penggunaan key in order. Itu lebih baik. Okay. So, ini antara order type ataupun apa orang cakap, sheet dia. Untuk order-order basic kata dia. Okay, contoh kalau entry, you buy label. Okay, entry, you buy market. Katakanlah you market. Nak exit pakai apa? Udah apa? You boleh sell market, you boleh exit juga. You sell limit, you boleh exit as a TP. Untuk stop loss, pakai sell stop lah. Remark, jika stop loss sudah kena, TP, jika once stop loss or TP fail, cancel the other one. Okay, biasanya letak stop loss, letak TP. So, TP dan SL ni dua order yang berbeza. So, kalau TP dah kena, pastikan you cancel manually SL dia. Kalau SL yang kena, pastikan you cancel manually TP dia. Okay, remark nombor dua, mungkin you kena tahu. You kena letak stop loss dan TP selepas entry fail. Okay, sebab you pakai market order. Okay. Ini kira order-order yang secara berasingan lah. Maknanya you key in entry lain, you key in DP lain, order lain, you key in SL order lain. Okay. Macam platform sekarang, AES, terutamanya AES dengan CKG, dulu dah boleh buat macam, okay, bukan saja you boleh key in entry, lepas tu kena key in SL dan DP. Dulu yes, macam ni. Dulu susah. Orang nak kena trade ni memang nak kena tahu satu-satu order ni memang detail lah. Sekarang kalau kata nak masuk entry, sekali dengan DP dan SL pun dah boleh. Lebih mudah. Lepas tu ataupun you letak entry, lepas tu letak OCO. One cancel other, letak TP dengan SL. So kalau kena salah satu, dia akan automatically cancel manually. Manually pula, automatic. So mudah lah. So tak perlulah macam, lupa nak cancelkan TP. SL lah kena tadi, TP pula buka position baru. Itu dia. So sebab tu penggunaan platform tu sangat penting. Sebab tu platform yang canggih, dia mahal sikit, dia ada sebab lah. Dia sebab dia lagi memudahkan kita, tu dia. Okay. So benda tu yang kena faham. Alright, so kita sambung about terminologi semalam sikit, sedikit. Jangan risau kalau bahagian platform ni you go through for benda ni apa semua tak apa-apa nak faham. Benda ni teori susah sikit you nak grab. Okay, nak masuk. Nak betul-betul lekat. Mungkin you dapat 30-40% is good enough. You boleh remember. Bila you practical kan nanti you akan nampak. Baru mudah. You dah buat sekali dua kali baru you akan nampak dan mudah. Sebab benda ni practical. Memang selalunya kalau cerita panjang-panjang pun tak guna. Sebab kalau yang dos yang ada pengalaman tak apa. Yang tak ada pengalaman nanti dia akan blur. Dia akan pusing-pusing. Apa benda ni susahnya, peningnya. Kan? Padahal tak mudah, padahal tak susah pun. Bila dah buat sekali dua kali, dah faham dah sistem dia macam mana, how it works. Okay. So kalau dah ada platform, dah start try key in dan sebagainya, you tahu nanti. Okay. So, dan especially kalau you go through the video again, kalau after you dah try satu dua kali, so you akan pemahaman 80-90% lah, insyaAllah. Okay. Balik pada terminologi,
yang semalam sama kita, okey macam bullish, gerakan market naik, trend bearish, gerakan market menurun, downtrend. Okey, kenapa saya sibuk sangat nak cerita pasal terminologi ni? Kan? Okey, kena tahu sebab benda-benda ni macam basic tapi ada orang tahu, ada orang tak tahu lah. Of course yang dah tahu tak apalah, bagus. Tak tahu tak apa, kita bagi tahu sebab nanti bila you belajar kelas you yang advance tu nanti, sifu takkan cakap benda-benda yang bahasa yang apa orang kata layman sangat. Dia akan gunakan bahasa terminologi dia kan, pasaran, sebab kita orang dah biasa. Jadi kalau you tak boleh tangkap, nanti tak faham. Lepas tu senior-senior you dalam grup besar, you sendiri pun nanti akan dimasukkan dalam grup besar. Lepas selepas dah apa orang kata dah merdeka. Bukan merdeka, dah graduate nanti. Okay. So, dia orang akan sembang dalam keadaan menggunakan terminologi atau bahasa pasaran hadapan ni lah. Eh? Jadi bila dia orang beritahu tu, senanglah nak tangkap bila tahu. Okay? Candle merujuk kepada Japanese candlestick. Malam yang kita tunjuk candlestick tu. TF. Dia cakap TF ya. TF ni merujuk kepada time frame. Kalau TF 1H, TF time frame 1 hour. TF 5M, TF time frame 5 minutes. TF weekly, TF daily. Kena tengok kat situ. Okay? Short, jual lah. Long, belilah. TP, take profit atau target price. SL, stop loss. CL, cut loss. Okay. So, gap jurang antara harga tutup dan harga yang dibuka seperti ini. Okay, katakanlah candle, ni candle. Okay, tiba-tiba next day punya candle. Nah, macam ni. Okay, dia tak dapat macam ni sebelum ni. Okay, dia tak macam ni. Okay, ni gap antara low candle atas dengan high candle bawah. Jarak antara dua ni bukan gap. Okay, dia tak ada apa-apa berlaku kat sini. Tak ada apa-apa buy ataupun sell transaksi di sini. That's why you takkan, you letak stop loss kat sini. Stop loss you takkan kena lah kat sini. Mana ada price kat sini? Price tu dah memang kat sini. So open kena terus kat sini ya. You kena faham. Ada orang stop loss kat sini, dia ingat kalau gap kena juga kat sini. Mana boleh. Okay. So plus 1 kalau kita ada satu buy position, minus 1 kalau kita ada satu short position. TL trend line, SNR semalam kita go through support and resistance, RBS resistance become support, SBR support become resistance. Okay. Intraday trading buka dan menutup position pada hari yang sama. Jika dia trade intraday ataupun gunakan day trade margin, orang ini akan menutup posisinya pada hari yang sama. Dia buka, tak kira dia tutup buka buy ke sell ke dulu ke apa semua. Yang penting buka hari ni position, tutup pun hari ni sebelum market tutup. Itu yang penting. Itu kita panggil intraday ataupun day trade. Day trader lah. Overnight ataupun OV. Okay. Trader yang buka buka position hari ni, mungkin esok dia baru tutup position dia. Mungkin lusa baru dia tutup position dia. Mungkin minggu depan baru dia tutup position dia. Asalkan sebelum contract expiry lah. SW sideway, FBR Futures Broker Representative ataupun AKA Remiser lah. Ask offer, harga pedagang beli daripada harga daripada penjual. Okay. Bid, harga pedagang jual kepada pembeli. Okay. Open position, pedagang yang sudah membuka position tapi dalam pasar, dalam market. Beli ke jual tak kisah, tapi dia tak tutup lagi. Dia masih ada open position. Aku ada open position ni. Open position could be buy or sell. Sebab kita punya entry could be buy or sell. So, tapi kita tak tutup lagi. Kalau dah tutup position, dah tak ada lah open position tu. Kalau open order, order tu kita buka, kita queue. Kita PO, kita pending order. Tapi tak match lagi lah. Stop loss, order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak seperti yang dijangkakan. Okay, kalau kita ada buat buy position, stop loss kita, sell stop lah. Kita buat untuk cut loss, untuk jaga, untuk protect capital. Trailing stop pula menggerakkan stop loss order di belakang menggerakkan harga untuk menguji keuntungan sedia ada. Apa maksud dia? Maksud dia, kalau
saya buy kat sini, stop loss kat sini, okay, harga naik, saya adjust stop loss saya ke sini, trailing ada, okay, harga naik lagi, saya adjust SL saya pergi sini, trailing ada, harga naik lagi, kita adjust lagi pergi sini, trailing ada, okay. Apabila harga turun dalam keadaan laju, adalah saya rugi kat sini. Saya dah tutup kat sini. So antara sini ke sini, entry asal, kita masih lagi untung. So stop loss di, ataupun trailing stop ini, kita boleh cakap dia adalah untuk protect profit kita. Kalau stop loss, kita nak protect capital yang asal ni. Tapi bila kita dah start trailing, kita dah start protect kita punya profit. So janganlah harga dah jatuh teruk, dah naik banyak, kita biar aje stop loss masih kat bawah ni. So tiba-tiba jatuh, sepatutnya dah untung 50 point. Tak nak ambil. Tapi bila jatuh boleh rugi lagi 10 point. Sedangkan kat sini mungkin kita dah boleh cut, letak trailing, kita untung 40 point. So still untung. Ataupun busuk-busuk pun kat atas daripada entry price lah, supaya at least tak rugi ataupun untung sikit. Tapi kalau kita dah dalam keadaan untung, profit, walaupun kita tak nak ambil, tapi kita membiarkan profit kita menjadi kerugian, itu adalah sangat-sangat-sangat-sangat rugi. Dan sangat-sangat mistake. Kita buat mistake yang sangat besar lah maksudnya. Tak patut lah, maknanya keadaan tu tak patut. Bila you dalam keadaan profit, you protect you punya profit. Okay, jangan pastikan you rugi. Sebab itu money management sangat penting, cara you trade, cara nak letak trailing dan sebagainya, penting. Alright, and then tengok next. Trend pergerakan harga yang kuat dalam satu arah, trend trending lah, market trending up ke market trending down ke, trend kuat lah, resistance kawasan kita dah pergi, support kawasan rangan untuk terus turun, sideways, pergerakan harga terbatas dan tidak punya trend yang kukuh dan kuat, dindong-dindong kat situ je, breakout semalam apabila harga dah dapat berpisah rangan resistance ataupun support, break ke bawah ataupun break ke atas, dalam dia break sideways lah. Feel, order yang dah match ataupun dah diisi. Orang cakap, order aku dah feel lah ni. Feel apa benda pula feel ni. Feel tu order kita dah kena lah, dah match. Flat position. Maknanya kita dah tak ada posisi dalam market. Kita dah tak ada position dalam sistem, dah clear. Dah kosong, dah flat. Retracement atau pullback semalam yang kita cakap tu, okay, dia naik, turun sikit. Naik, turun sikit. Tu naik lagi. Yang turun sikit tu adalah retracement lah. Ataupun pullback. Yang semalam perkara pertama kita cerita. Okay. So risk return reward pun semalam dah cerita. Antara risk 1, risk 2. At least minimum 1, risk 2 lah. Sebaik-baiknya. Okay. Kalau kita ambil 10 point SL, 20 point adalah TP lah. Okay. PO pending order, masuk order dalam market yang dia takkan standby pada kita queue, tapi apa-apa. Okay. Itu saja untuk ni. So kita buka untuk apa-apa persoalan ataupun pertanyaan. Ada apa-apa soalan tak, Azmas, Wak, Syaril ataupun Zaidi? Where the name of his share? Oh, baju tadi. Tolong update baju sebelum tengah hari esok, sebelum 9 AM. Siapa belum update lagi? Si Kang apa nama? Tak dapat baju, tak tahu. Kat ni tak ada. Alat. Bagaimana yang pening tu, kalau bagian order tight, itu biasa pening.
tu kenakan practical bagi pak. Ada, ada. Boleh, boleh rekod. Boleh rekod pula. Kejap lagi saya bagi slide dengan recording version. Okay. Right. Kalau tak ada apa-apa soalan ataupun kalau ada soalan selepas ini, sila PM, sila tanya dalam grup. Try lah untuk repeat lagi sekali ke, tengok ke dan sebagainya. So, kita boleh sama-sama maju jaya. Alright, assalamualaikum daripada saya. Terima kasih pada semua yang hadir pada malam ni. Lepas ni, terus direct webinar dengan cikgu pula. So, tak boleh terus maju jaya untuk buat profit lah. Belajar dengan betul-betul. Kalau tak tahu, tak apa ke. Bab yang basic-basic ni, insyaAllah boleh tanya saya. Tapi kalau yang advance dia punya teknik tu, cuba tanya dia. Kalau tak faham, masa dia ajar, terus tanya. Jangan simpan-simpan, jangan nanti dah lama, dah panjang. Bila tanya, cakap faham, nanti dia lagi pening. Nanti dia marah. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Selamat malam. Happy weekend. Thank you very much.